أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا دي kalangan orang, -orang yang beriman, Ada yang berjanji setia dengan Allah Subhanahu wa taala untuk mempertahankan agamanya. Sebahagian daripada mereka telah mendapat syahid dan sebahagian daripada mereka sedang menunggu untuk mendapat syahid. Tetapi mereka sama sekali tidak mengkhianati janji yang telah dibuat. Uh, terima kasih diucapkan pada Al-Fadil Pengurusi program kita pada malam ini Fadil Ustaz Hafiz Yang dihormati Fadil Ustaz Afnan Hamimi Bin Datuk Taib Azamuddin Selaku Nek Ketua Dewan Pemuda PAS Pusat Yang Hormati Fadil Ustaz Fauzi bin Yusof Selaku Pusuruh Jaya PAS Negeri Pulau Pinang uh, Tetamu kita malam ini Fadil Ustaz Hafiz bin Sabri Ali Jatuan Kuasa Dewan Pemuda PAS Pusat Yang juga Ketua Pemuda PAS Negeri Perak Darul Ridwan Fadil Ustaz Anif Harun Selaku AJK PAS Pusat Pemuda PAS Pusat Fadilah Ustazah Siti Mastura binti Muhammad Selaku Naib Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri Pulau Pinang Fadil Ustaz Abdul Razik bin Abdul Rahim Timbalan uh, Ketua Pemuda PAS Negeri Pulau Pinang Khususnya sahabat-sahabat uh, di pimpinan daripada negeri Pimpinan daripada kawasan Sahabat-sahabat muafakat nasional Khususnya muslimi muslimat Ibu-ibu ayah-ayah adik-adik dirahmati Allah SWT sekalian Alhamdulillah kita rafakkan kesyukuran Pada Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ni Allah himpunkan kita dalam suasana angin sepoi-sepoi bahasa. You know? Dan mudah-mudahanlah kita mendoakan kepada Allah supaya majlis ini berlancar dengan baik sampai habis dalam keadaan cuacanya seumpama ini. Ya, dia tak panas, dia tak apa terlalu kering dan sebagainya, angin-angin sedap macam ni. Insya-Allah. Sahabat-sahabat yang -sahabat, dirahmati Allah Subhanahu Ta'ala sekalian, sebagai mukadimah permulaanlah sebab kejap lagi kita akan dengar ramai yang akan berucap. Kalau kita tengok sikit sirah Nabi ataupun perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, Baginda diutus menjadi Rasul ketika mana usia 40. Yang ini semua sedia maklum. Semua orang tahu belakang. Cuma kalau kita perhati dalam sejarah. Waktu apabila Baginda SAW dilantik menjadi Rasul. Kita cuba perhati sikit. Siapakah target man Nabi SAW sebagai orang-orang yang terawal memeluk ajaran Islam. Baginda SAW sewaktu dilantik menjadi Rasul. Baginda telah menjadikan ataupun telah men, kita panggil mengambil para sahabat Kita sebut menyebarkan dakwah kepada para sahabat Nabi SAW yang berada di keliling Baginda Tapi yang menariknya ramai orang tak perasan Sahabat-sahabat yang masuk Islam di kalangan As-Sabiqun Al-Awwalun ni Yang awal masuk Islam ni boleh dikatakan hampir majoritinya semua pemuda Saya boleh ambil sikitlah dalam bentuk angka walaupun tak banyak tapi kita kongsi sikit Antaranya kita ambil Sayyidina Abu Bakar Antara sahabat yang terawal masuk Islam Dan sahabat yang mula menyebarkan dakwah Islam pada orang lain Sayyidina Abu Bakar masuk Islam Ada yang sebut umur 37 atau 38 Anak muda Sebab pemuda bawah 40 Maknanya anak muda 37 masuk Islam Anak muda Sayyidina Umar yang kita duduk dengar Kerah, kerah, kerah Sayyidina Umar Sayyidina Umar masuk Islam umur 33 Anak muda Sayyidina Osman masuk Islam. Awal-awal Islam, Sayyidina Osman masuk umur 35. Anak muda. Sayyidina Ali masuk Islam umur 10. Anak muda. Sayyidina Sa'ad Abi Waqqas yang kita sebut yang kalau kita mengaji sejarah antara pemanah tepat tu. Nabi doa pada beliau supaya doanya makbul, Nabi doa pada beliau supaya panah dia tepat. Sayyidina Sa'ad Abi Waqqas masuk Islam yang kalau ayah-ayah, ibu-ibu sekalian, adik-adik pun dengar cerita. Ada sahabat Nabi masuk Islam. Kemudian, mak dia mogok. Tak mau masuk. Mak dia mogok. Nak buat mogok lapak. Kamu tak keluar pada agama. Mak nak mogok lapak. Mati tak apa. Kamu tak mau keluar pada Islam. Mak akan biar lapak macam ni. Sampai mati. Mati pun tak apa. Sebab janji kamu keluar pada Islam. Pernah dengar tak cerita tu? Ada satu anak muda. Ada satu manusia sebut. Dia kata, Mak. Kalau mak ada 100 nyawa, mak mogok lapak, mak mati. Kemudian Allah Ta'ala masuk balik nyawa dalam badan mak. Mak hidup lagi, mak mogok lapak lagi. Mati kali yang kedua. Masuk nyawa yang ketiga pula. Mak mogok lapak, mati. Macam tu lah. Sampai habis 100 nyawa mak. Saya sama sekali takkan tukar agama. <tuh> Sahabat minta <tuh> ma'ano. Cerita yang kita, saya sebut ni. Kalau nak tahu siapakah pemuda itu, itulah dia Sa'ad bin Abi Waqas. Waktu dia masuk Islam, waktu dia bercakap ayat tu tu, umur dia baru 17. Umur 17 sanggup bertahan Islam. Umur 17 mak ugut pun tak makan. Anak muda. Cuba bandingkan kita sekarang ni, umur 17. Kan? Dok angkat tayar motor eh. No? Beza noh, Saidina bin Awam yang kita dengar Sirina Zubair Sirina Zubair Zubair bin Awam masuk Islam umur 15. 15 masuk Islam. Pemuda yang mana bila dengar Nabi wafat, dengar kata Nabi dibunuh, kan dia tarik pedang atas padang basyair tu. Pedang tu berat daripada badannya, pedang tu panjang daripada badannya. Dia tarik atas padang basyair. Bila orang tanya nak pergi mana, dia kata aku nak bunuh manusia yang bunuh Nabi. Sebab masa tu tersebar berita palsu. Tersebar berita palsu kata Nabi wafat. Tersebab berita palsu kata Nabi dibunuh. Dia ambil pedang, heret atas Masih. Masa tu umur baru 15. belah. Sayyidina Talah Umbaidillah masuk Islam, 15. belah. Sayyidina Abdul Rahman bin Auf, 21. puluh Sayyidina Abu Umbaidah Al-Jarrah, 29. Kesimpulan mudah saya boleh sebut, majoriti sahabat yang masuk Islam di awal-awal ni, semua pemuda. Maknanya apa? Nabi SAW mengislamkan Orang-orang yang betul-betul boleh mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa dia? Anak muda. Sebab itu anak muda ni penting naknya dalam setiap perjuangan Islam. Anak muda ni memainkan peranan yang sangat-sangat penting. Sebab itu hari ini Dewan Pemuda PAS Malaysia, Dewan Pemuda PAS Pusat susun satu program himmah yang akan dilaksanakan di Kota Sarang Semut, di Kedah Darul Aman. Yang mana antara tujuannya Kita nak himpunkan balik tenaga pemuda ni Sebab orang yang muda Tenaga yang muda ini Mereka kalau bersatu Mereka kalau berpadu insya Allah Islam pasti akan berada dalam kedudukan yang sangat baik Dan hari ini kita di Pulau Pinang pun Kita hari ini melakukan program yang sama Kita cuba menghimpunkan dulu Anak-anak muda yang berada di sekitar Pulau Pinang ni Tujuan dia apa? Kita nak tengok kekuatan ini perlu dipadukan. Dan sahabat-sahabat boleh tengok sejarah Nabi SAW. 23 tahun ya Nabi SAW berdakwah dengan para sahabat. Akhirnya Islam tersebar 2 per 3 dunia. Dengan bantuan siapa? Pemuda-pemuda ni. Sebab tu kita tengok sejarah telah menunjukkan kepada kita. Sejarah ajak kita lama dah. Anak muda ni adalah satu aset yang sangat berharga dalam perjuangan Islam sebab tu malam ni kalau boleh lah saya tak mau cakap panjang lah sebab kita nak dengar ucapan pimpinan kita malam ni cuma kita nak minta satu ya malam ni anak-anak muda yang ada pada malam ni kita nampak gaya memiliki satu tanggungjawab yang jawab yang sangat besar hari ini untuk mempertahankan agama kita semua perlu tanggung tanggungjawab ni satu dan yang kedua ayah-ayah ibu-ibu yang hadir pada malam ini tanggungjawab kita juga untuk menjadikan anak-anak kita ini terlibat dalam memperjuangkan agama Tuhan sebab hari ni dia mari satu suasana Ayah berjuang dengan semangat Mak semangat dalam perjuangan Tapi anak menjauhi perjuangan Ayah turun program Mak turun program syarat Tapi anak tak mahu terlibat langsung Jadi nampak gaya satu suasana yang tidak sihat Satu suasana yang tidak baik Dan saya rasa sekarang Antara waktu yang sangat sesuai Untuk kita cetuskan semula semangat anak muda untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala berdasarkan apa yang telah ditunjukkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu anak muda saya ulang sekali lagi, anak muda ni merupakan aset yang sangat besar kepada ajaran Islam kita. Sebab tu mudah-mudahanlah Allah taala berikan kita kekuatan, berikan kita kebersamaan, berikan kepada kita kesepaduan di kalangan anak-anak muda ni untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Ini yang penting sebenarnya. Nah, dan mudah-mudahan kita semua menjadi seperti mana apa yang saya sebut tadi yang Allah Taala sebut dalam Quran. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma alaih. Di kalangan orang yang beriman ada yang berjanji setia untuk mempertahankan agama Tuhan. Sebahagian daripada mereka telah mendapat syahid dan sebahagian mereka senang menunggu untuk mendapat syahid. Tapi yang ujung tu mahal tu. Allah Taala sebut wa ma badalu tabdila. Tapi mereka sama sekali tidak ingkar, tidak mungkir, tidak khianat dengan janji yang mereka buat untuk mempertahankan agama Tuhan. Mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang berada dalam poin yang terakhir. Tidak khianat dengan amanah yang diberikan oleh Allah untuk mempertahankan agamanya. InsyaAllah. Ya Noh ni sebagai satu mukadimah. Mudah-mudahan kita boleh ambil manfaat daripada pengisian malam ni. Saya minta maaf tak boleh cakap banyak. Betul. Kan, suara tak ada. Tapi bukan coronavirus lah. Bukan. Tak ada kaitan dengan coronavirus. Tapi suara tak ada. Jadi saya cakap pendek sudahlah. lah. InsyaAllah. Nah. Mudah Mudah-mudahan Allah Ta'ala kunyah keberkatan pada kita malam ni. Sekian. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.